Mao Zedong membunuh 50 juta rakyat sendiri. Dan Stalin membunuh 34 juta umat sendiri. Dan ini bakal ditiru oleh Pol Pot. Iaitu rejim Khmer Rouge yang kita akan bincang nanti insyaAllah. Yang membunuh 2 juta umatnya. Dan kebanyakanlah orang campa atau orang camp yang beragama Islam. Walaupun ada umat lain yang terkorban tetapi tumpuan kepada umat Islam yang berada di Kumbaja. Dan apakah hubungan di antara China dan Rusia terhadap Pol Pot? Dan ketika itu kita lihat bahawa Vietnam sedang berperang. Baru saja peperangan Amerika yang menceroboh Vietnam. Dan ketika itu konflik yang berlaku di kawasan Asia Tenggara sangat-sangat dahsyat. Mari kita lihat sejarah Kamboja. Kamboja. Ini negara yang berada, pernah berada di bawah Perancis sejak tahun 1863. Perancis menjajah di kawasan ini dan sebagai perjanjian dengan British, British menjajah tanah Melayu dan Perancis menjajah Indochina. Mereka tidak, masing-masing tidak mengganggu yang lain. Dan kemudian kita lihat bagaimanakah sebetulnya petani yang tersepit di antara perjanjian Perancis dengan British. Dan ahli sejarah Malaysia mengatakan bahawa petani terserah kepada Siam dengan perjanjian Bangkok tidak benar tuan-tuan. Perjanjian sebenarnya adalah perjanjian yang dilakukan oleh Perancis dengan British yang mencadangkan supaya aset dan ataupun seketika kera diberikan kepada Siam supaya Siam tidak mengganggu Perancis. Sebenarnya perjanjian ini perjanjian Siam dengan British bukan perjanjian antara British dengan Siam sebagaimana yang dicatatkan dalam sejarah Malaysia. Perjanjian antara British dengan Perancis inilah punca jatuhnya seketika kera kepada Siam ialah perjanjian daripada tentera Azab yang sama. Tuan-tuan yang semati. Kamboja selepas merdeka pada tahun 1993 menerima pengaruh daripada Amerika yang berada di Vietnam. Menerima pengaruh daripada Rusia yang dipimpin oleh Stalin ketika itu. Menerima pengaruh daripada China yang dipimpin oleh Mao Zedong. Negara kecil ini sekarang sedang bertembung beberapa penjuru pengaruh dan kita lihat pengaruh manakah yang bakal menang dan bagaimanakah pemimpin mereka kemudian yang selepas menggulingkan Sihanouk. Sihanouk digulingkan Sihanouk ialah raja. Ciri pemerintahan komunisme. Bunuh ulama ratakan harta negara yang kaya, yang miskin, disamaratakan yang malas dan rajin, disamaratakan yang cerdik dan yang tidak cerdik, yang pandai, disamaratakan itu ciri yang keempat dalam setiap pemerintahan komunisme di seluruh dunia Tuan-tuan yang -tuan, selamat kemerdekaan dicapai oleh Pembajian pada tahun 1953 dan apabila Syih Hanuk yang pengaruhi oleh mereka telah digulingkan oleh jeneralnya sendiri dan terdedahlah Kamboja kepada perang saudara. Di situlah kita munculnya Pol Pot. Pemimpin Khmer Rouge yang asalnya agama Buddha masuk sekolah Katolik tetapi sekarang sedang merancang untuk menjadi Kamboja sebagai model yang dicipta oleh Stalin dan mazitong di China. Sistem yang dilakukan oleh Stalin dan mazitong bakal menjadi dasar kepada Pol Pot dan dasarlah dasar kezaliman ke atas Malaysia. Kita lihat mereka menguasai kawasan utara Kemboja dan mereka telah mengambil alih penumpin pada tahun 1975 dan sebaik sahaja mereka mengambil alih penumpin maka apa yang dilakukan oleh mazitong di China, apa yang dilakukan oleh Stalin di sebab Itulah yang dilakukan oleh Pol Pot di Phnom Penh. Tuan-tuan, apakah yang dilakukan? Apa yang dilakukan ialah dia mengepung Phnom Penh, ibu katanya Mereka datang daripada seluruh kawasan, mengepungnya dan menahan Raja sendiri. Supaya dikumpulkan dan dikeluarkan pada Phnom Penh. Seluruh rakyat keluar Phnom Penh untuk dijadikan hamba tebusan, bukan untuk dijadikan sebagai petani yang bekerja untuk negara. Maka ladang-ladang ataupun di Kamboja dijadikan sebagai aset pada negara. Setiap rakyat adalah sama rata tanah dimiliki oleh oleh negara dan rakyat bekerja untuk mereka sendiri. Dan rakyat dijadikan sebagai hamba di Kamboja dan siapa yang menentang dasar ini mereka akan menerima akibat yang sangat parah iaitu itu mati. Inilah yang berlaku tuan-tuan. Pol Pot. Dan dialah yang menubuhkan demokratik Kamboja. Menggantikan nama Kamboja kepada Kamboja. Dan sekarang dasarnya ialah untuk menghapuskan etnik yang tidak disukainya, iaitu Muslim. Tuan-tuan yang sama kita lihat apakah yang digambarkan dalam kultur ini. Menimu dan daripada Rusia ataupun Soviet Union dan China lah yang jadi menang dan menjadi dasar kepada Pol Pot. Dan apa yang dilakukan oleh Stalin, apa yang dilakukan oleh Mao Zedong, dilakukan oleh Pol Pot di sini. Dia mengambil model yang dilakukan oleh Mao Zedong, dia mengambil model yang dilakukan oleh Stalin dan dia adalah orang yang ketiga yang menjadikan model komunisme walaupun dia tidak, dia pernah dilatih di dalam Buddha, Buddhism, dia dilatih dalam Katolik tetapi dia memilih komunisme untuk menjadi asas pernegara mereka. Dan pasah pot. Siapa yang membatalkan kerajaan ialah musuh. Siapa yang batah kerajaan maka dia akan jadi mayat. Siapa yang menentang dia akan jadi mayat. Dan siapa saja yang menunjukkan protes maka dia akan dibunuh. Dan ini diambil daripada Mazito. Mazito mengatakan bahawa dan kuasa dapat daripada pembunuhan. Oleh sebab itu, pembunuhan harus dilakukan demi untuk mendapatkan kuasa dan pandangan dilaksanakan. Apa yang dilakukan oleh Mazitong sangat dahsyat kepada umat Islam. Dan inilah yang bakal dilakukan oleh Pol Pot dan apa yang dilakukan oleh Mazitong juga. Dia mengatakan bahawa dasar sosialisme. Kalaulah supaya rakyat yang tinggal cukup makanan ini. Dasar ini kadang-kadang dipegang oleh barat demikian. Apabila mereka tidak dapat memberikan makanan pada lembu mereka, pada musim sejuk mereka bunuh sebahagian daripada lembu mereka. Mereka musnahkan sebahagian pada hasil tanah mereka demi untuk menaikkan harga dan itu dasar yang sama mereka lakukan. Ustaz Mazito mengatakan sekiranya rakyat yang ramai harus kita hapuskan sebahagian mereka demi untuk makanan, maka kita harus lakukannya. Dan dasar inilah yang dilakukan porpor, Makanan yang tidak mencukupi di Komboja, sahabat yang sama. Dan siapakah yang bakal menerima penangan tersebut? Tuan-tuan yang semati, ialah umat Islam. Umat Islam bakal menerima mehna yang tidak dapat kita bayangkan sebaik saja mereka telah mengepung Phnom Penh. Mereka mengatakan kepada rakyat Vietnam, kamu tahu bahawa bandar ini akan dibom oleh mereka. Kamu harus keluar daripada Phnom Penh. Ke mana kami ingin pergi? Kami akan bawa kamu ke sawah-sawah dan sekarang kamu tidak perlu wang sebab di bawah kerajaan Khmer Rouge wang tidak digunakan. Rakyat akan dimakan secukupnya harus bekerja dan makan tidak perlu wang sekarang di bawah kerajaan baru. Maka ke ditinggal uang dan harta oleh mereka dan mereka menjadi hamba dan mereka menerima mehnah yang sangat hebat. Mereka dikendaki sama ada di lombong ataupun di sawah ataupun di mana saja. Mereka tidak ada hak untuk membantah. Dan ini terjadi kepada penduduk penumpin. Siapa yang membantah akan menerima hukuman mati. Dan inilah yang disebut oleh Lenin. Lenin mengatakan bahawa kita tidak boleh melakukan perubahan tanpa kita melakukan dengan dengan keamanan. Kita harus menggunakan kekerasan. Itu dasar Lenin. Dan kita harus berbohong. Dasar komunisme kata Lenin ialah berbohong. Pembohongan pembohongan yang berulang-ulang kita berbohong hari ini esok lusa dan yang bohong akan jadi benar. Pemimpin harus berbohong kata Lenin. Bukan saya kata. Dan inilah yang dasar yang dilakukan oleh Pol Pot. Pol Pot berbohong kepada rakyatnya. Menjadikan Lenin sebagai asas kepada perjuangan mereka. Dan mereka mengatakan rakyat tidak perlu wang. Rakyat akan diberikan makanan yang sempurna. Rakyat harus bekerja dan harta negara akan dijadikan harta negara semuanya. Tidak ada pemilikan individu lagi. Dan itulah yang disebut oleh Lenin dan di Soviet Union. Kematian jutaan sebab kelaparan, peperangan yang berlaku ketika itu dan sekarang bakal berlaku di Kamboja. Kelaparan, kebuluran bakal menjelma sebab tidak ada lagi harta individu dan itulah yang dilakukan oleh Pol Pot sebagai pemimpin yang membawa dasar Lenin, yang membawa dasar Marxism, Komunism diperkenalkan di Kamboja. Rakyat-rakyat Kamboja sebagaimana rakyat Rusia dikenaki bekerja sebagai rakyat yang sama rata mereka menjadikan tukul sebagai simbol dengan mereka buruh yang sama rata dan ini gambar di Rusia dan gambar kita lihat orang Kemboja bekerja di ladang ataupun di sawah mengambil model yang sama apa yang berlaku di Rusia tuan-tuan yang semati Pol Pot mengatakan bahawa if you have a disease of the old society take a dose of Lenin as medication kalau masyarakat ada masalah mari kita contoh Lenin bagaimanakah Lenin menguasai untuk mengubat masyarakat iaitu pembunuhan beramai-ramai. Lenin menjadikan pembunuhan kata Pol Pot kalau kita ada masalah maka kita gunakan ubat Lenin iaitu kita bunuh beramai-ramai. Tuan-tuan yang saya mati. Yang ni mana mehnah ialah umat Islam. Mereka purposely memilih umat Islam sebagaimana Rusia memilih umat Islam sebagaimana China memilih umat Islam maka Kamboja memilih umat Islam. Dan orang Islam di Kamboja ialah kaum Champa. Kau orang Cham yang berasal daripada Vietnam, Vietnam ialah asal Champa dan mereka telah lari ke Kamboja dan mereka sekarang sedang menerima mehnah di bawah dasar rejim Pol Pot. Pertama, sebagaimana dilakukan di Rusia, maka Pol Pot menumpukan kepada masjid. Ulama, ustaz, imam dibunuh tanpa sebab. Sebab ialah dasar Lenin harus digunakan di Kamboja. Lenin mengatakan kita harus membunuh untuk melakukan perubahan jangan takut membunuh dan darah Islam telah melempah di Kamboja. Ulama lari ke dalam hutan, lari ke sungai dan mereka sedang menunggu di sungai. Dan kita lihat kemudian giliran raya umum. Raya umum yang mereka tumpu ialah cam. Dan mereka melakukan pembunuhan total. Dan tidak ada sebarang kemanusiaan yang dianggap sebagai lebih hina daripada hewan. Dan ini benar-benar berlaku di Kamboja. Dan tuan-tuan, mereka yang terselamat menceritakan apakah yang berlaku di sana. Apakah yang mereka berlaku, lakukan kepada orang Islam di sana. Walaupun ada juga orang lain yang menerima mehnah, terutama orang Vietnam ada juga menerima mehnah, tetapi mereka tumpukan kepada umat Islam. Umat Islam tidak ada reserve lagi, mereka temui umat Islam, mereka lakukan pemudahan. Kepada orang Vietnam, mereka lakukan pembunuhan sebab mereka sangka mereka spy. Spy harus dibunuh bersama dengan Islam. Tetapi bukan kerana mereka orang Vietnam, tetapi mereka kerana spy, mereka dibunuh sama seperti orang Islam. Dibunuh tanpa sebab. Tuan-tuan yang Gambar ini menggambarkan bagaimanakah yang mereka lakukan pembunuhan di mata rata sepat. Mereka masuk kepada kampung-kampung orang Cham dan mereka melakukan pembunuhan total dan jarang yang terselamat. <coughs> Kita lihat bagaimanakah kawan, kawan kita, keluarga kawan kita daripada Komboja yang datang ke Malaysia menceritakan apa yang berlaku dan apa yang kita gambarkan sebagai sebahagian apa yang mereka cerita kepada kita. Cukup sukar untuk kita gambarkan dan terlalu berat untuk kita menggambarkan apa yang sebenarnya berlaku. Dan ini mengibatkan bahawa inilah satu lukisan bagaimanakah umat Islam dibunuh. Mereka di beratus orang ramai, satu demi satu dibunuh dan tidak ada pengecualian dilakukan kepada kaum umat Islam dan kepada kaum lain kaum yang terpilih. Tetapi umat Islam mereka tidak ada rezeki sama sekali dan kebetulan umat Islam tinggal di kawasan Sungai Mekong Umat Islam yang terselamat lari ke Sungai Mekong rupa-rupanya mereka sedang menunggu di sungai mereka mengetahui bahawa orang akan menuju ke sungai apabila mudah dilakukan di rumah maka mereka melakukan menyempurnakan perkara itu di sungai dan inilah yang berlaku Akibatnya hari ini tuan-tuan tengkorak umat yang dibunuh di Kemboja bertimbun timbun Mereka pamerkan tongkorak-tongkorak di padang ataupun keliling field yang mereka jadikan museum yang dipertutulkan untuk kita kenang sampai hari ini. Dan kata Pol Pot, to keep you is no gain, to lose you is no loss. Dan untuk hidupkan kamu, kami tidak ada faedah. Dan untuk mematikan kamu, kami tidak ada kerugian sebarang kerugian. Dan kami menghapuskan kamu sebab kamu tidak ada guna dan ada kamu tidak memberikan kebaikan. Ini dasar Pol Pot, tuan-tuan. Pol Pot mengatakan kami membunuh kerana kami perlu membunuh. Untuk melakukan perubahan, kami harus membunuh. Dan ini rupanya tongkorak Islam yang dibunuh oleh Pol Pot. Termasuklah tongkorak Pol Islam yang mereka kumpulkan di sini. Dan mereka menjadikan muzium untuk kita saksikan sampai hari ini. Generasi muda, tuan-tuan. Sekiranya ada masa, lawak dia dan kenang kenang kembali bagaimanakah perjuangan orang terdahulu supaya kita ambil tibat, supaya perkara ini tidak berulang. Dan apakah persediaan kita? Sebab Islam akan dimusuhi di mana saja dan selagi umat Islam menjadi pemerintah, mereka hidup dalam aman damai sebagaimana yang berlaku di di Osmania, Ottoman, sebagaimana yang berlaku di Adolan Rusia, semangat berlaku di di seluruh dunia. Tetapi sebaik saja umat Islam telah hilang kuasa, maka inilah akibat yang kita saksikan dalam sejarah yang berulang di seluruh dunia tuan-tuan yang saya hormati. Inilah museum yang mereka tunjukkan di tempat yang sebenarnya. Lebih lagi mereka menangkap orang Vietnam yang mereka sangka sebagai spy Vietnam sebab ketika itu mereka ada konflik dengan Vietnam. Dan mereka seksa orang Vietnam sebagaimana dilukis di gambar ini. Tuan-tuan yang melawat di kawasan, di, di, di museum ini dapat menyaksikan bahawa perbuatan yang mereka lakukan kepada manusia lain tidak ada sedikit kemanusiaan apa yang tidak lakukan kepada haiwan, mereka lakukan kepada manusia. Ini caranya mereka lakukan kepada musuh mereka dan senarai mereka yang terkorban. Begitu banyak yang mereka pamerkan dalam museum sama. Inilah The Feeling Kill. Tempat yang pembunuhan beramai-ramai. Di sinilah tempat mereka bunuh beramai-ramai. Mereka campakkan dalam lubang di sini. Dan hari ini kalau kita berjalan di Kilifi ini, walaupun hujan kita akan lihat akan ada kemungkinan kita dapat tulang baru yang baru keluar daripada permukaan bumi dan itu nasib umat Islam yang telah berlaku pada tahun 1975 sampai 1979. Dan tuan-tuan boleh melawat sekitar 2 juta dikorbankan oleh rejim Khmer Rouge. Khmer maksudnya Khmer Merah. Mereka mengambil Bolshevik sebagai red army dan Khoshib menggunakan tentera merah maka kita lihat Polpot menggunakan Khmer Rouge iaitu maksudnya Khmer Merah dan mereka tidak menjaga orang Khmer, orang asal penduduk Kambodja dan mereka menghapuskan selain pada orang Khmer. Itu perjuangan pol -Pot, perjuangan bangsa yang tidak didasarkan pada sedikit kemanusiaan tuan-tuan. Ini berlaku kepada umat Islam di Kambodja dan kita kenang kembali yang melakukan pemudahan beragama yang di atas muka bumi ini dalam kurun ke-20 ini ialah Joseph Stalin orang Sobeian bukan Islam, Mao Zedong orang Cina Hitler orang Jerman Chiang Kai-shek Orang, orang Taiwan, orang uh, bukan orang Islam Lenin, Tojo Pol Pot, semuanya bukan Islam, tetapi yang mereka sebut Islam yang keras tuan-tuan, pengganas sebenarnya bukan Islam yang ditunjukkan dalam sejarah yang lepas, tetapi mereka meletakkan kesalahan ini kepada Islam umat Islam yang dizeromi mereka letakkan Islam yang dizeromi itulah sebagai pezalim, sebagai pengganas dan itulah dunia tuan-tuan dunia tidak memberikan keadilan. Dan keadilan yang hakiki adalah perjuangan kita yang sebenarnya dan kebenarnya ke ke keadilan yang yang hakiki adalah di akhirat nanti. Dan kita lihat tuan-tuan. Sejarah telah terbalik. Kemeru telah dikalahkan oleh tentera Vietnam pada tahun 1978 dan berakhirlah kekejaman yang dilakukan oleh Kemerus terhadap rakyat Komboja. Dan kita lihat selepas itu mereka dibawa kepada pengadilan. Pol Pot lari ke dalam hutan dan mereka bersembunyi dalam hutan. Dan kita lihat di Malaysia kita lihat perbincangan yang panjang. Akhbar sepanjang tahun 70-an ini kebanyakan berita utama ialah tentang Pol Pot. Keganasan yang dilakukan. Dan selepas kejatuhannya masih kita bincangkan dalam akhbar kita tentang keganasan yang dilakukan oleh Pol Pot dan rejimnya. Dan kita lihat tuan-tuan, pada tahun yang lebih lewat, pada tahun 2000 lebih, kita lihat barulah mereka dibawa ke pengadilan. Dan di sini kita lihat bagaimanakah permainan dunia. Dan mereka menunjukkan bahawa hanya tiga orang yang terlibat dalam pembunuhan, subhanallah. Mereka bawa ke mahkamah tiga orang, tuan-tuan. Ini antaranya dua orang. Yang seorang bernama Sampan. Yang seorang lain bernama Nochia. Mereka kata tidak ada lain yang terlibat. Inilah dua orang yang bunuhnya. Dan di dalam mahkamah, mereka bercakap dan seolah-olah sendiwara. Tuan-tuan lihat gambar ketika mereka dibawa ke mahkamah. Saya tidak melakukan kekeburukan. Ke ke saya melakukan kebaikan, kata sampan. Saya melakukan kebaikan untuk negara saya. Saya tidak membunuh. Tuan-tuan, cuba tengok. Bagaimanakah mereka bersendirian? Tetapi mahkamah telah meletakkan mereka sebagai penjara seumur hidup. Tetapi tuan-tuan, itulah hukuman yang diberikan. Dan mereka bersenyum-senyum. Dan saya tak lakukan apa-apa pada saya. Kata seorang lagi. Nunciah mengatakan saya tak salah pun. Saya melakukan kebaikan untuk negara saya. Selepas membunuh 2 juta bersama Pol Pot. Dia mengatakan saya melakukan kebaikan. Dan tuan-tuan, sekurang-kurangnya mereka tidak pernah menyesal. Mereka tidak pernah menyesal selepas 40 tahun. Selepas 30 tahun mereka melakukan. Mereka tidak pernah menyesal untuk membunuh Islam. Dan mereka tersenyum di mahkamah. Walaupun diberikan kesalahan oleh mahkamah. Dan Pol Pot sebagai peganas utama. Tidak sempat masuk mahkamah. Dia mati dalam hutan. Dan dibakar di situ dengan penuh kehinaan. Dan kata Pol Pot. Saya adalah hero negara. Dia bunuh 2 juta. Dia mengaku dia hero negara. Tuan-tuan membunuh sebagai hero negara. Dan dia kata isap tu syitri tu judge kamu jangan burukkan saya sebab sejarah akan menentukan siapakah saya. Sejarah akan menganggurkan saya dalam sejarah Kamboja. Kata siapa? Pol Pot. Dia tidak pernah menyesal, tuan-tuan. Pol Pot tidak pernah menyesal membunuh 2 juta Islam. Dan Nun tidak pernah menyesal dia membunuh Islam. Dan Sampan, Q Sampan tidak pernah menyesal membunuh Islam. Dan mereka kata hanya tiga orang saja terlibat pembunuhan. Dua juta mereka sembunyikan tentera-tentera mereka yang ganas dan mereka jadikan tiga ini sebagai anjing hitam. Mereka jadikan ini anjing hitam untuk menutup dunia daripada bicarakan jenayah dilakukan oleh Rouge dan tuan-tuan hanya dua yang menerima akibat hanya dua orang yang dihukum oleh mahkamah dan umat Islam pun bergembira kononnya maka itulah belasan mereka dan sebagaimana di seluruh dunia sekiranya apabila mereka telah membunuh Islam dibawa ke mahkamah, maka cara pembicaraan adalah sama saja. Siapakah bahasa Cham yang dibunuh oleh Pol Pot? Dan mereka sangat-sangat menyayat hati. Mereka bukan berasal di Kamboja. Mereka pelarian di Kamboja. Mereka berasal di satu buah negara yang sangat besar bernama Champa. Champa ialah bumi Melayu. Di sinilah kita berada satu masa dulu. Bernama Champa, kerajaan yang besar, dan orang Melayu membentuk satu kerajaan selama 1643 tahun. Kerajaan Melayu yang paling lama berlaku di sini iaitu di kawasan Champa yang sekarang telah menjadi Vietnam. Inilah bumi Champa. Tetapi sayang dalam sejarah Malaysia tidak pernah disebut bahawa orang Melayu inilah negara, -negara orang Melayu. Kita berasal dari Champa. Kita pertahankan 1643 tahun sampailah kita jatuh pada kurun yang ke-19. Kita pertahankan Singapura, kita pertahankan Indrapura, kita pertahankan Wijaya, Kantora, Panduranga dan Ho Chi Minh. Inilah bandar-bandar kita yang diberi nama nama-nama kemudian. Hanoi ialah bandar kita. Dan sawah-sawah yang kita buka di Vietnam itu sawah orang Champa. Kerajaan Champa di sinilah Wali Songo berasal. Dan kita bagaimanakah dihantar ke Jawa? Di sinilah tempat perkembangan Islam yang pesat di bawah kuasa orang Melayu yang bernama Champa yang berpusat di Wijaya yang berpusat di Indrapura. Tetapi sejarah Malaysia tidak pernah menyatakan mereka berasal dari sini. Kita pertahankan ratusan tahun dan akhirnya kita kalah. Kita kalah kepada satu bangsa bukan saja kita kalah kepada dalam pasukan bola, kita kalah negara kita kepada mereka juga. Kita kalah pada tentera biak yang kita pertahankan ribuan tahun dan minggu lepas kita kalah pasukan bola juga kita kalah negara juga kita kalah sawah padi kita yang kita tinggal luas sebagai kawasan yang kedua hasil padi dunia hasil daripada orang Melayu sekarang telah menjadi hak Vietnam Vietnam Utara Selatan ialah bumi umat Melayu bernama Champa semasa dulu kita pertahankan Champa kerajaan demi kerajaan dan sampailah tahun 1822 kita kalah sepenuhnya dan Orang campur dibawa oleh Sembaniah ke seluruh Asia Tenggara. Dibawa ke Petani. Dibawa ke Kelantan. Ada pekelan Cepa. Dibawa ke Aceh. Kebanyakan orang campur berkumpul di Aceh. Aceh masih bercakap campur sampai hari ini. Orang Sembaniah meletakkan campur di Aceh. Pertahankan campur. Dan akhirnya kita tidak pertahankan. Maka jatuh seluruh negara kita kepada Vietnam. Dan hari ini sejarah bahawa bumi Melayu Vietnam adalah lebih Melayu. Tak pernah disebut sedikit pun dalam sejarah Melayu. Dalam sejarah Malaysia. Dalam sejarah Asia Tenggara. Dalam sejarah Vietnam. Kita tidak disebut bahawa kita berasal daripada Champa. Champa ialah Vietnam sekarang. Tuan-tuan. Kita lihat. Daripada Champa. Kita singgah di kota baru. Kelantan sebagai serami Mekah. Sebelum kita ke Mekah. Itu sebab Kelantan disamakan serami Mekah. Dinamakan serami Mekah oleh orang Champa. Kelantan menjadi persinggahan orang campur ke Mekah. Dan orang Kelantan pula singgah di Aceh. Aceh ada hubungan dengan campur. Dan Aceh disebut dengan Serambi Mekah yang kedua. Sebelum kita bertolak ke Mekah. Tetapi sejarah yang menunjukkan bahawa bagaimanakah campur telah bertapak di Aceh. Barangkali tidak dikenang dalam sejarah kita. Dan ciri orang campur, tuan -tuan, dia bercakap dengan bahasa yang, yang, yang singkat. Kalau bomoh, tok bomoh, dia sebut tomoh. Kalau rambutan, dia sebut maktan. Kalau abu talik, dia sebut pulik. Itu sifat orang campa. Ini digunakan oleh petani. Orang petani sebut tumuh. Itu maknanya dia orang campa. Confirm dia orang campa. Orang Kelantan dia sebut maktan. Itu confirm dia orang campa. Dan orang Aceh yang bercakap benar-benar campa. Confirm dibawa ke sebenarnya untuk pertahankan campa dan berpusat di Aceh. Tetapi sayang, peperangan yang lakukan oleh Aceh. Hal sepas itu, hanya untuk pertahankan Aceh daripada penjajah Belanda semata-mata. Tuan-tuan, inilah sejarah orang Champa. Apabila Vietnam telah jatuh ke tangan Vietnam, apabila Champa telah jatuh ke tangan Vietnam, maka saki baki orang Champa menyemerangi dataran tinggi Gunung Ganang di Anam masuk ke dalam negara Khmer ataupun Kamboja dan hidup di tempat-tempat terpencil di tepi sungai yang hidup berasimasi dengan orang Khmer dan membentuk satu identiti orang Kamboja, orang Cham bukan asal orang Kamboja. Mereka orang Vietnam, orang Champa. Tapi mereka menjadi pelarian di Kamboja. Kemudian menjadi pelarian lagi selepas apa ke seluruh kawasan termasuk negara kita. Tuan-tuan, Islam tidak pernah ada sempadan. Geografi tidak memisahkan Islam. Dan kita lihat bagaimanakah satu masa dulu negara Champa antara negara Melayu yang terawal di asal negara yang kita hidup sama dengan punan, punan walaupun belum lagi Islam. Dikuasai kawasan orang Melayu. Kerajaan campak. Dan kita ada Syekh Nasir Zubaidah yang menceritakan bagaimana ke orang Melayu Zubaidah dan dan suaminya Zainal Abidin bertembung dengan Cina. Cina di sini ialah orang Vietnam. Dalam konteks orang Melayu, Vietnam disebut sebagai Cina. Kita lihat bagaimana dalam share ini menggambarkan pertahanan orang Melayu di Campa. Pertahankan Campa. Bumi Melayu sebenarnya dan kita baru saja berpindah ke tanah Melayu. Tanah Melayu apabila kita berpindah didiami oleh orang yang maju, orang asli. Orang asli lah dibunuh oleh orang Melayu. Mereka masuk dalam hutan menjadi orang asli di hutan. Asalnya mereka orang maju. Tapi orang Islam, orang Melayu yang kalah di Camba, mereka bersikap kasar kepada orang asli. Lalu orang asli masuk dalam hutan sampai hari ini. Dan kita kuasai di tepi pantai sejarah ini harus kita timbulkan kembali bahawa kita sama-sama satu ummah yang Allah ciptakan untuk kita sama-sama hidup di atas nama Allah. Tuan-tuan yang selamati. Satu masa dulu, kita menguasai laut, laut. Laut China Selatan ini asalnya nama Laut Champa. Laut orang Melayu. Dan orang Melayu tidak ada sempadan. Pusat mereka di Champa. Mereka hidup sampai ke Sumatera. Kerajaan-kerajaan Champa. Tetapi dalam sejarah Malaysia, tidak pernah disebut bahawa Melayu ini berasal dari Champa. Tidak pernah. Dan orang Vietnam melarang kita menyebut bahawa campa Vietnam itu ialah asalnya campa. Dan supaya sentimen generasi muda tidak ada lagi bahawa Vietnam ialah bumi Vietnam semata-mata. Tidak ada sama sekali. Tuan-tuan, kalau kita pergi Vietnam, kita saksikan ladang yang luas. Itu ladang orang Melayu. Sawah yang terbetang luas itu sawah orang Melayu. Yang kita sebut orang campa. Dan tuan-tuan yang selamat, kita lihat bagaimanakah campa kenal-terkenal dalam sejarah Alia Tenggara sampai kurun ke-15 dan British masih mengakui Champa dan akhirnya tinggal kenangan semata-mata. Champa telah berlalu dan sekarang jangan diungkit lagi namanya lah Vietnam. Full Dan kalaulah dijadikan asas sebagaimana Yahudi mengatakan Palestin albumi mereka sebab mereka pernah bertapak di situ, mereka pernah ada kajian di situ, maka lebih awla Vietnam diserah pada orang Melayu. Sebab kita bertapak di situ 1,600 tahun lebih di Vietnam dan kita sekarang telah lari ke bawah. Kita hilang campa. Kita hilang seketing kera petani. Kemudian kita hilang Singapura yang ada hanyalah sekangkang se se kera yang kita harus jaga sebagai pesaka terakhir. Tuan-tuan Inilah sejarah untuk kita kenangi. Bunga campa hanyalah satu kenangan indah kita ketika bersama dengan campa. Kita panggil campa maka bunga campa kita sebut campa ada bunga, buah campa, buah campa. Kita sebut bunga kemboja. Orang kemboja sebut bunga campa. Dan inilah kenangan kita berada di sana. Sejarah kisah-kisah kita yang banyak di Indrapura ialah di Campa. Indrapura ialah bandar di Campa. Bukan di Kuantan. Dalam sejarah Melayu, Indrapura ialah di Campa. Dan sejarah Indrapura ini sangat terkenal dalam sejarah lampau kita. Tetapi kita tidak tahu di mana keletaknya Indrapura. Dan hari ini di atas runtuhan sejarah inilah yang kita harus bina generasi kita supaya generasi yang kenal sejarah inilah generasi yang ada identiti dan inilah tujuan kita bincang sejarah yang men menyedihkan hati kita. Kuliah dengan rasa sangat berat untuk bincangkan tajuk ini tetapi tajuk yang sangat menyedihkan hati ini harus kita kenang kembali dan kita lihat orang campa orang camp yang masuk ke Biana, daripada Biana lari ke Biana, masuk ke pedalaman. Mereka masih berada dalam orang Melayu Cham masih berada di tanah tinggi Anam. Mereka menjadi sama seperti orang asli, asalnya mereka maju. Kemudian mereka menjadi mundur. Teori Abrosi mengatakan dulu mereka mundur, kemudian jadi maju. Sejarah menunjukkan orang Melayu Cham asalnya maju tetapi menjadi mundur selepas mereka ditawah, ditawan oleh oleh Biana. Mereka masuk dalam pedalaman dan mereka menjadi masyarakat yang mundur sebahagian mereka sampai ke kemboja mereka menjadi masyarakat yang mundur champa tetapi tidak semuanya Islam sebahagian besar ialah Islam tetapi sebahagian ada yang bukan Islam yang masih mengamalkan hinduism dan ada satu lagi bangsa cham cham yang nama cham bani yang saya telah melawat tempat mereka di di perkampungan mereka dan mereka masih lagi mengamal islam separuh dan mengamalkan sebahagian lain mereka solat sekali seminggu dan mereka kalau solat mereka jamak. Apakah mereka ini ialah Islam yang asal daripada Champa ataupun mereka lah satu satu kumpulan yang tidak sampai Islam sepenuhnya. Maka tugas umat Islam Champa di umat Islam di Vietnam ataupun di Kemboja. Sampaikanlah mesej kepada saudara camp kita yang satu bangsa dengan kita tapi mereka masih belum lima Islam sepenuhnya. Maka tugas kita lah apabila kita melihat bahawa umat Islam yang sentiasa di rumah malam maka mereka turut menerima tempias yang sama, tuan-tuan. Inilah orang Vietnam, orang campur yang masih tinggal saki baki mereka di Vietnam. Mereka menjadi kaum yang terpinggir, sebahagian mereka mempunyai kedai, sebahagian mereka menjadi pemaju ataupun peniaga, tapi sebahagian mereka masih kekal ditindas oleh kerajaan yang ada sekarang. Mereka hiduplah di celah-celah orang Vietnam, asalnya itulah bumi mereka. Asalnya ialah Vietnam, bumi mereka. Sekarang mereka terpinggir dengan negara mereka sendiri. Orang campak terpinggir di Vietnam, negara mereka sendiri yang mereka perintah selama 1600 tahun. Sejarah malam mereka. Mereka masih bercakap bahasa yang sama. Bahasa Melayu yang kita sebut bahasa campak ini yang pertalian dengan seluruh bahasa yang sama. Kita satu bangsa yang sama. Walaupun mereka cakap dengan bahasa, bahasa, bahasa ringkas, mereka sebut kulit asalnya Abu Talib. Mereka mengambil singkatan. Dan itulah jadi amakan orang Kelantan sekarang. di amakan orang Terengganu sekarang. Maksudnya orang Kelantan, orang Terengganu, orang orang Patani, confirm orang Capa. Dan orang Aceh, confirm orang Capa. Dan kita satu keluarga yang sama. Dan sekarang kita membawa nasib kita masing-masing. Marilah kita kenang sekali-sekala bahawa kita daripada keluarga yang sama. Keluarga yang sama yang telah dipisahkan oleh suasana, oleh penjajah yang bersatu untuk menghancurkan kita dan kita lihat kita melewat kapal yang berada di Kemboja sebagaimana orang Cham di Vietnam mereka tidak lebih baik sebagaimana orang Melayu mereka menumpukan kawasan mereka di kawasan sungai dan kalau tuan, -tuan ada peluang untuk melawat melawat Kemboja kapal Cham, kapal yang di kawasan Semret ataupun di kapal Tum kapal ini ialah saki baki pelarian daripada Champa menuju ke Kemboja dan mereka dikenal sebagai orang Cham orang campas sebenarnya. Dan mereka hidup belakang Taif. Mereka tinggal di tepi sungai Mekong dan rumah mereka tinggi sebab belanja berlaku sentiasa berlaku di sini. Dan di sinilah kita lihat ramai NGO Malaysia yang datang membantu mereka khususnya selepas mereka dilanda malang dan sampai sekarang kehidupan mereka sangat terbiar berbanding dengan kita yang mempunyai ruang yang lebih luas, rezeki yang lebih banyak Allah berikan maka mereka memerlukan rezeki yang kita ada untuk membantu mereka. Rupa mereka sama seperti kita. Orang Cham kadang-kadang tidak boleh bercakap bahasa Melayu lagi. Dan mereka, wajah mereka sama seperti kita. Hidup mereka sama seperti kita. DNA mereka, DNA kita. Tapi kita terpisah oleh negara yang dipecahkan oleh penjajah. Penjajah melatakan ini negara Malaysia namanya. Penjajah mengatakan ini namanya Indonesia. Ini negara namanya Filipina. Kamu bekerja untuk negara kamu sendiri. Dan tidak ada lagi kesatuan umat. Sebagaimana umat Islam tidak pernah terpisah di dalam geografi yang sempit. Umat Islam adalah satu umat, satu akidah, satu Allah, satu pegangan, satu akuran. Dan inilah sifat umat Islam. Apabila satu bahagian sakit, maka seluruh badan akan sakit. Itulah yang kita perlu bayangkan apa yang berlaku kepada umat Islam di Kamboja. Ini orang Kamboja. Kamboja ialah memang jelas orang yang asli Melayu. Lebih asli daripada orang Malaysia sendiri. Gambar sebelah kanan ialah ketika saya melawat ke Bukit Odong, perkampungan orang Cambani dan kampung di sebelahnya, kampung Islam, Cham Islam, mereka terpaksa menyembunyikan khazanah mereka ketika Pol Pot dan mereka sembunyikan dalam tanah dan sebahagian daripada khazanah yang mereka keluar kepada tanah. Cukup menyayat hati mereka tidak boleh menyimpan Al-Quran dan bersama saya di sebelah di tengah itu ialah Dr. Mazin Musa yang memang orang campak yang banyak membantu kita dalam perjalanan di Champa ataupun di Kemboja yang menceritakan latar belakang bagaimanakah kedudukan dan kita lihat bagaimanakah sepiknya kehidupan mereka apabila mereka di Malang sejak daripada Champa mereka menjadi pelayan di Kemboja dan mereka dibunuh oleh Polpak dan mereka lari ke seluruh kawasan asal negara termasuklah negara kita ini. Pelarian yang terselamat tuan-tuan. Yang tersebar di seluruh Asia Tenggara. Termasuklah negara kita, Malaysia. Mereka menceritakan bagaimanakah dahsyatnya. Bagaimanakah mereka terselamat. Dan kita lihat rakan kita, Dr. Mazin menceritakan dia terselamat sebab ketika itu dia berada di, bukan di Kamboja, Dia terselamat tetapi ayahnya telah meninggal dalam hutan. Kerana kelaparan. Dan ini cerita yang cukup menyayat hati. Dan kita lihat bagaimanakah pelarian ini yang mereka dapat menyelamatkan nama mereka dan sekarang mereka berjuang untuk kehidupan baru dan mereka telah bersama kita. Berilah bantuan kepada mereka sebab mereka satu daripada umat yang sama. Dan kita lihat mereka di, Jom, di Champa, mereka di Komboja. mereka tinggal di sepanjang Sungai Mekong. Sungai Mekong melalui beberapa negara dan di sinilah umat Islam disembelih ketika zaman Pol Pot. Ketika kita melawat, mereka masih lagi menggambarkan bahawa mereka melalui melalui sungai-sungai ini dan mereka terlalu terlalu daif untuk menyelamatkan diri sebahagian mereka menggambarkan gambar yang mereka lalui satu perjalanan yang cukup banyak hati sehingga mereka ditemui oleh tentera polpot mereka dibunuh. Tetapi yang terselamat sampai di sini, mereka Alhamdulillah sampai dan mereka menceritakan kepada kita bagaimanakah sifat mereka dan mereka gambarkan kembali. Ini dilakukan kembali bagaimanakah penyiasaan tentera polpot kepada umat Islam. Ini digambarkan untuk kita ambil tibat sekali-sekala mereka pentaskan untuk pelancong ataupun untuk pelawat untuk menggambarkan berapa sempitnya kita kepada mereka ketika mereka dijajah oleh Pol Pot tentera merah yang mendapat idea daripada Rusia dan China. Tuan-tuan, kita lihat menyatuni Muslim Komboja. Hari ini umat Islam Komboja masih lagi da'if. Kalau berbanding dengan rezeki yang Allah berikan kepada kita, negara kita ini, maka marilah kita sama-sama membuka ruang untuk kita sama-sama menyantuni Muslim Komboja kita. Mereka masih lagi masih lagi bersampan dan masih lagi pertenayan yang kita lihat sebagaimana kamar ini ketika kita melawat mereka, mereka masih lagi bergantung kepada sungai dan juga pekerjaan kampung dan mereka sangat mengharapkan bantuan daripada kita. Barangkali saya telah sampai beberapa kali tetapi bukanlah tujuan untuk memberikan bantuan kepada mereka tetapi untuk datang melihat dan bertanya kabar kepada mereka dan itu pun sudah sudah menyokong mereka. Ada keluarga yang doa tuan tuan, ada keluarga yang baik dan inilah suasana umat Islam yang telah di rumah lang selepas 30 tahun. Selepas 40 tahun mereka disembelih oleh Tanda Porpot, mereka meneruskan sakit bagi kehidupan mereka dalam keadaan yang berbagai-bagai. Mereka membina kembali surau-surau mereka, sekolah-sekolah tapis mereka sedang mereka kembangkan, mereka membina ladang-ladang mereka dan memerlukan bantuan kita untuk membina pembinaan surau dan masjid mereka. Dan tuan yang ada kesempatan, ada rezeki yang lebih, bagi kita sama-sama bantu dalam semua apa sahaja, bukan sahaja dari segi doa, dari segi bantuan, dari segi segala apa yang kita dapat lakukan termasuklah kita melakukan kajian antara mereka untuk tersampai kepada umat lain. Dan ada di antara mereka orang Malaysia yang merumahkan perigi ataupun pam air ini untuk tujuan mereka sebab mereka dalam keadaan ta'if. Mereka sentiasa mengharapkan tolongan orang luar. Dan mesti korban juga demikian. Dan kita lihat korban akikah, wakaf dan sebagainya. Termasuk tandas mereka sangat mengandungkan. Lain. Inilah masyarakat kita yang kita sedang bincang hari ini ialah satu masyarakat yang terbiar. Kita adalah sebahagian daripada mereka dan kita adalah kedekan berada di kawasan yang merdeka, bumi yang merdeka tetapi mereka harus melakukan segala-galanya untuk diri mereka dan di sinilah menunjukkan tanggungjawab kita sebagai satu umat yang sama. Dan lihat buku-buku yang ditulis. Itu yang ditulis oleh kawan kita, Dr. Mazin, Dr. Mazin Musa, Diaspora, Diaspora, Melayu Champa Tuan-Tuan Cham, tuan boleh baca bagaimanakah nasib mereka sepanjang zaman dan bagaimanakah ketika mereka di ada suka duka mereka dirakamkan dalam buku ini dan kita lihat juga filem yang dirakamkan The Killing Field menggambarkan bagaimanakah dahsyatnya umat Kamboja yang dilakukan pembunuhan oleh Khmer Rouge yang dipimpin oleh Pol Pot dan begitu banyak pembunuhan yang mereka bawa ke mahkamah hanyalah dua orang tuan-tuan auzubillahi -tuan, minasyaitonirrajim kita tamatkan dengan ayat ini ya allazina yahannasna khalaqakum min dhakarin wa unsa wajanakum bi in akakum indallahi atakum innallaha alim khabir surah an surah al-hujurat wahai orang wahai manusia sesungguhnya kami ciptakan kamu daripada laki dan wanita dan kami jadikan kamu berbagai-bagai kaum kabilah supaya kamu saling-saling kenang lebih dan yang terbaik dengan kamu ialah yang paling bertakwa dan Allah maha mengetahui maha merimu maha berimu maha mengetahui dan tuan-tuan Allah jadikan bangsa-bangsa yang berbeza untuk kita berkenalan. Bukan untuk bunuh-membunuh. -bunuh. Untuk kita sama-sama meraihkan kebahagiaan bangsa dan budaya kita. Apatah lagi mereka satu agama kita. Satu bangsa dengan kita. Satu budaya yang kita. Cuma dipisahkan oleh geografi yang dipisahkan. Yang dimainkan oleh British. Dimainkan oleh Belanda. Dimainkan oleh Perancis. Maka terpisahlah kita. Di dalam kompamen negara yang kecil. Maka inilah kita melihatkan bahawa. Marilah kita renungi kembali peristiwa yang kita sebutkan di sini ialah bukan untuk tujuan untuk menakutkan, untuk menimbulkan ketakutan tetapi untuk kita mengambil intibar bersedia sebab pemuda yang tidak ada sejarah, dia tidak ada jati diri untuk menghadapi masa depan yang lebih mencabar daripada apa yang kita lalui sekarang dan itulah tujuan kuliah maghrib yang panjang ini untuk kita sama-sama merenungi -sama dan saya dengan segala rendah hati menutup majlis ini.